Okay, soalan 4, diberi fx 3 cos ln x over 2, find f prime x. Jadi f prime x sama dengan, kita akan differentiate fx, so kita dapat 3 per 2 adalah constant, salin balik semula. Differentiate cos, kita akan dapat negative sign, salin balik semulanya dalam bracket. Jadi kita dapat negative sin ln x. Kemudian kita akan differentiate pula yang dalam bracket ni, iaitu ln x. Differentiate ln x darab dengan 1 per x. So bila kita tulis semula, kita akan tulis negative 3 sin ln x over 2x. Selesai. Okey, part B diberi y sama dengan ln, another ln e3u. Okey, x kuasa 2, 1 minus eu. Jadi untuk soalan ni, kita boleh guna chain rule. Tetapi sebelum tu, kita nak sebelum kita differentiate y, kita tengok y ni boleh dipermudahkan lagi. Okey. Di mana kalau kita guna hukum log 3u, kita boleh bawa ke depan. Yang ini batu, kemudian ln e, ln e sama dengan 1. Jadi kita boleh tulis semula y dalam bentuk ln 3u. Baru kita differentiate with respect to u, so dy du. Differentiate ln, apa saja dalam bracket letak di bawah. Kemudian darab pula differentiate bawah, iaitu 3. Simplify, kamu potong 3, dapat 1 per u. Manakala kita nak differentiate x kuasa 2 sama dengan 1 minus eu. Jadi differentiate sebelah kiri dulu, kita akan menggunakan implicit differentiation. Differentiate x kuasa 2 macam biasa, 2x. Kemudian kita darabkan dengan dx du. Differentiate sebelah kanan, kamu dapat negatif EU. Kita boleh jadikan dx du sebagai tajuk. Kita ada negatif EU over 2x. Okay, bila dah dapat dy du dengan dx du, kita nak cari dy dx. So, kita akan menggunakan chain rule. So, dy du darab dengan dx du, terbalikkan supaya kita boleh dapat dy dx. So okay, now gantikan dy du yang kita dapat sebelum ni, 1 per u. Du dx terbalikkan ya, jangan lupa kita nak terbalikkan dia. 2x negatif eu. Okay, jadi dia kata nak dy dx in terms of x. Jadi gantikan balik u ni dalam sebutan x. Jadi kalau kita ambil daripada equation kita ni, x kuasa 2 sama dengan 1 tolak eu. Kalau eu sebagai tajuk, kita ada 1 tolak x kuasa 2. Jadi nak hilangkan e, kita tak ln both sides. So ln EU sama dengan ln 1 tolak x kuasa 2. So U kita bawa ke depan, ln E dapat 1. Jadi U sebagai tajuk, ln 1 tolak x kuasa 2. Okay, maksudnya kita akan ganti U dengan ln 1 tolak x kuasa 2. So jawapan kita akan jadi negatif 2x U ln 1 tolak x kuasa 2, kemudian e ln 1 tolak x kuasa 2. Ataupun kita boleh ambil, ataupun kita boleh ambil bahagian ni, kita boleh ambil eu ni. So kita ganti eu tu dengan 1 tolak x kuasa 2.
Dan kita biasanya dalam matematik, kita akan tulis 1 tolak X kuasa 2 kurungan di depan, dan belakang dia ln 1 tolak X kuasa 2. Selesai. Okey. Kemudian saya nak tunjuk alternative method. Dalam soalan ni dia tak sebut guna chain rule. Jadi kalau kamu tak guna chain rule, boleh ke nak jawab soalan ni? Boleh. Iaitu pertama sekali, you ada y sama dengan ln e3u. Jadi x kuasa 2 sama dengan 1 tolak eu. Okey, e kuasa u. Tadi kita dapat, kita dah dapat tadi apa tu, u sama dengan, kita ambil yang tadi, u sama dengan ln 1 tolak x. Kita dah dapat daripada sini, u sama dengan ln 1 tolak x kuasa 2. Saya tak ulanglah macam mana dapat u ni. Kemudian kita tengok macam tadi, kita akan gantikan ln, kemudian simplify, dalam ni dapat 3u. Okey. So kita boleh gantikan u dengan kita ada 3 ln 1 tolak x kuasa 2, tutup kurungan. So jadi sekarang ni kita jadikan y in terms of x. Okey. Jadi guna hukum log, di mana 3 ni boleh jadikan dia kuasa. So kita letak begitu. Dan kita differentiate macam biasa. Differentiate ln, apa saja selepas ln yang pertama bracket ni, kita letak di bawah. Okey. Kemudian kita differentiate pula yang kat bawah ni. Kita differentiate yang ini pula. So differentiate yang ini, 3 kita bawa ke depan. Kalau kita guna, sebelum kita differentiate, kita guna hukum apa? Kita guna hukum log dulu. Jadi 3 bawa ke depan, kita differentiate ln. Okey, kita bawa 3 ke depan, berarti kita differentiate ln saja. So kita ada 1 per 1 tolak x kuasa 2. Kemudian kita differentiate pula bawah ni, dapat negatif 2x. Okey. Kita tulis balik semula. Ni negatif 6x numerator. 3 kita bawa ke depan. Okey, 3. Sebelum tu lebih elok kita, tak apalah, kita tulis dulu. 1 tolak x kuasa 2 kuasa, jadi tak ada kuasa 3 tu, kita bawa tulis ke depan. Kemudian kita ada tinggal lagi 1, 1 tolak x kuasa 2. Dan kita permudahkan, 6 dengan 3 kita boleh simplify dapat 2. So negatif 2x. Dan seperti tadi, 1 tolak x kuasa 2 kita tulis di depan, baru kita tulis ln 1 tolak x kuasa 2. So kita akan dapat jawapan yang sama macam method tadi. Okay, sama macam method tadi, sama dengan ni. Method tadi kita menggunakan chain rule. Kita menggunakan chain rule dapat jawapan. Method satu lagi ni kita menggunakan
tak guna chain rule, kita gantikan semua dalam sebutan X, Y dalam sebutan X, kemudian kita differentiate. Okay? Done.